Kejap bertudung, kejap pakai tudung. Apa dia lepak santai? Apa dia awak? Ha? Sedap cakap orang. Dia sendiri? Macam inilah eh. Kasha belajar tu benda. Apa-apa jadi pun kat dalam dunia dunia media sosial ke whatever ke, korang janganlah cepat sangat komen benda yang korang tak tahu pun pucuk pangkal dia. Tak payah nak jadi batu api, tak payah nak tambah kuna-kuna korang punya spekulasi sendiri, tak perlu. Okay? Kalau orang tu buat baik, doa je. Doa je benda tu jadi baik. Kalau orang tu terbuat salah, manusia tak lari pun kesilapan. Kita manusia sentiasa buat salah, buat silap. So, kalau orang tu terbuat salah ke benda ke, kita jangan terus judge, okay? Jangan jadi judgmental type of person. Stop, stop. So, macam tengok, macam sekarang, okay, maybe banyak sangat isu-isu yang tak sedap didengar ke apa benda whatever ke, rumah tangga orang ke, rumah tangga orang ni ke apa ke, bergaduh sana sini ke whatever ke. Jangan jadi batu api, jangan jadi peletau, jangan jadi sok tahu, jangan jadi macam awak tu tahu segala-galanya, tak perlu. Sebab apa yang jadi kat orang tu belum tentu lagi tak akan jadi kat kita. Okay? Kalau apa-apa jadi je, korang baca headline sikit je, terus korang komen-komen yang pelik-pelik-pelik. Tak baca ke pun. So, stop jadi netizen yang begitu. Kita semua manusia biasa. This not Kimah, this tudung. Hai Akmar. Tak, kita bukan cakap pasal yang toxic ke tak toxic. Sekarang ni kan macam banyak sangat orang macam cepat judge. Kalau cakap ramai sangat, cepat sangat orang judge itu, judge ini. Kadang-kadang Kasha macam tengok rakan-rakan artis Kasha sendiri. Lepas tu kita tak tahu lagi hujung pangkal dia. Lepas tu orang dah macam cakap macam-macam. So macam kesian. Dan hati macam korang semua tak tahu pun. Kononnya oh ikat macam-macam lah. Macam-macam. Kalau benda nak jadi, jadi. Faham tak? As for myself pun, Kasha dah lalui macam-macam kesalahan, kesilapan dalam hidup semua benda. Tapi kita learn to be better and better and better. Nak menegur tu okay. Tapi bukan dengan mengaibkan. Tak, Kasha bukan cakap Kasha kisah pasal apa orang cakap. Kasha just nak beritahu kat korang semua awareness untuk beritahu yang kita kena jaga percakapan kita. Kita kena jaga, you know, sometimes apa kita cakap tu melambangkan diri kita, personality kita. Daftar and renew license SS online dengan kami. Kak bagi sepatah hadu untuk Mira. Mira mana? Hi Black, thank you for the TikTok. Thank you Black. Saya dah dapat sweet koko, sedap. Dah tak ada beg kuning je, tak ada. Penatlah nak bake cookies, nak rehat. Nampak saya kat Matic cantik sangat, thank you. Hi Liza, 7E. Korang, Kasha pelik lah. Kasha dah kurang makan and Kasha macam overwork sangat. Kasha hari-hari shooting so benda and then descended makan sampai tak rasa lapar so benda. Tapi kenapa badan Kasha tak turun-turun lah? Muka je turun tapi badan tak turun. Kenapa lah? Adakah kita lepas kahwin memang badan akan naik? Korang, cuba korang bagi tahu. Berat rahsia. Thank you Nadia. Kat Maita cantik plus one. Thank you Bahagia dengan macam-macam jadi ni, bahagia ke? Thank you Aina. Thank you Isabella pada ketupat. Dah habis sedap, buat sendiri ke? Buat sendiri sayangku. Macam ni rasa perubahan umur tu ni ke? Maybe sebab acid folate. Acid folate memang menaikkan berat badan ya? Tak tahu pula kalau sebab tu hormon. Dah dapat cookies tadi, saya baru sampai. Dah habis satu botol. Cepatnya makan. Biasa badan naik tu pregnant lah. Tak. Tak juga. Sebab saya baru je habis period. Saya tak mengandung. Tapi doakan saya, okey? Ini tak pakai blush apa-apa ni.
serata. Tak pregnant, tak pregnant lah. Aduh lah kalau ni sibuk saya tanya. Faktor umur kot. Dah tua kan? Dah tua jadilah naik badan kot kan? Amin. Thank you. Mungkin tahun ni Kasha terlampau overwork sangat. So macam kurang rehat, kurang tidur macam-macam lah. Ni bukan khimar. Ni bukan ni tudung, ni tudung. Ni tudung daripada hijab. Entah orang bagi. So Kasha suka gila tudung ni. Okay lah guys. Kasha nak explain pasal itu, yang pasal yang cookies tu, okay? Kasha nanti lepas dah habis je cerita apa isteri halal ni, Kasha nak rest. Kasha nak nak rest, nak betul-betul sihatkan tubuh badan, everything, so benda nak cuba untuk rest betul-betul. InsyaAllah kalau ada rezeki, adalah. Kasha pun tak sabar nak tengok my future anak. Kamal okey, Kamal lebih sihat dah. Dah sebulan lebih dah awak. Benda jadi kat Kamal tu bulan 12 sampai bulan 3. Ni dah 18. 18 sampai bulan 4 dah. Thank you Ayu for the perfume. Oh, baik sangat. Sorry. Bought sweet and cocoa. Thanks for duit raya Kasha. Thank you Nadine. Saya kat Kasha nak duit raya, beli songkok raya. Minta kat mak awak. Hi Ayuni, thank you for the perfume. Thank you Dila, thank you Baby Bear, thank you Ayuni Riz. Wah, alhamdulillah. Tak percaya yang dia pregnant, tengok je lah nanti. Memang pregnant. Amin, thank you Rahman Chai TV TikTok. Nak raya jangan sedih. Tak sedih lah, kenapa lagi sedih pula. Jumpa Usha in real life, cantik banyak sangat. Ya ke Shina. Kasha set combo tu boleh order ke yang 3 botol tu? Nanti kita akan buka dekat online nanti, okay? Banana choco dip sedap sangat kan, stop eating tu boxes sudah. Serius lah, Iwa. Itu pun one of my new product juga. Kakak, I datang pusing hari tu beli cookie sedap gila. Oh, so cantik. Thank you, Asal cantik. Suami okay. Suami sihat. Kemana orang belakang? Tak ada orang pun kat belakang. Mana ada orang? Mana ada orang? Itulah kena banyak-banyak rehat kan. Korang raya semua kat mana? Kampung ke? Korang naik flight ke? Korang drive ke? Dapat baby mesti comel macam mami yang semua cahaya diri. Allah. Betul ke korang? Betul ke? Kasih nak tanya korang. Betul ke? Orang kata kalau macam parents tu, ayah ke mak dia sama cantik sama lawa, anak mesti biasa-biasa je. Tapi kalau mak dengan ayah dia biasa-biasa je, anak mesti cantik gila. Betul ke? Ah, thank you for the specs. Pakcik, thank you bagi sunglasses. Korang cepatlah jawab soalan Kasha tu. Saya dengar kan? Kan, saya dengar macam tu kan? Baik bilik balik kampung yang kaki dia tak sampai mamak tua ke? Thank you, Syak. Tak betul Syak ke? Soalan tadi tu lah orang kata. Kebanyakan yang Kasha sendiri tengok pun. And kebanyakan orang cakap sekali. Orang cakap juga, thank you pakcik for this one. Orang cakap kalau mak bapak tu sama cantik, sama handsome, sama ni, anak mesti macam biasa-biasa je. Tapi kalau mak ayah biasa-biasa je, anak mesti macam cantik gila. Betul ke? Tak, dia ikut jen. Mak ayah cantik, anak mesti cantik. Tak semestinya. Ya. Yeah. Taklah. Sebenarnya tak kisah cantik ke, buruk ke. Bukan buruk. Cantik ke, elok ke, tak elok ke. Yang penting, sihat tubuh badan sempurna. Itu je. Itu pun dah happy sangat-sangat. Cakap Ganu. Kasih tahu satu ni je. Bahasa Tengganu. Ganu. Bahasa Ganu lah. Pakas lah. Tak? Tu je saya tahu. Yang lain saya tak tahu. Makang, ikang, semilang. Betul ke? Rasa rana rapah kasi orang. Sedap tak? Thank you, Diblings. Tak ada, baik kuning. Tak ada. Tak larat. Kasha tak beli tudung ni. Ni orang bagi. Kasha pun suka. Kasha rasa ni brand nama dia hijab. Ganu gini, guana gamuk. Sedap weh. Nanti ada baby nak panggil apa? Ayah ke papa?
kalau nanti kalau ada anak, kau rasa panggil apa? Walid. Apa? Bapak lah. Bapak, bapak. Ah, macam tu boleh tak? Itu bapak aku. Ah, macam tu. Kalau mak, bapak mak. Ah, okey tak? Mak, mak. Ya nak. Saja je lah. Kan klasik kan bapak kan? Bapak. Kasim nak ni bapak? Ah, tiba-tiba nama anak Kasim. Ayah, ayah tak nak lah. Rasa tak nak panggil ayah. Bonda, bonda, bonda. Bonda, kakak Syada panggil, anak dia panggil bonda. Daddy, daddy. Tak naklah macam. Dah? Adik makan belum? Adik belum makan. Ha, serius lah? Nak makan lagi? Ibu, ibu pun best kan? Macam mana saya nak panggil ibu? Umi tak nak. Ibu nak ibu dengan ibu dengan papa, ibu dengan baba. Tak tahulah, tak tahulah. Tunggu ada anak dulu baru fikir pasal nak panggil apa. Abi tu nampak macam, macam dengan macam habi, habi, habi. Tak nak lah. Hai Marian, Mariani. Ah, panggil mother lah. Mother dengan father. Mother? Father? Ayuh, lupa diri ke apa? Kan nak masalah ke apa? Eh, tunggulah, tunggu, tunggu, tunggu. Kau kacau pek ni, kau fikir nak panggil apa? Anak pun tak tahu tak nama apa. Hai Surayang. Thank you, Emma. Mangayo. Sebenarnya Kasha, parents Kasha je orang Kelantan. Tapi Kasha lahir dekat KL. IC Kasha 14. Ha. Baik, baik panggil mokmu. Eh, mokmu. Pokmu. Susahlah. Nanti lah fikir. Ah, ha, keturunan je Kelantan. Ah, ha, keturunan Kelantan, darah Kelantan. Tapi saya lahir besar semua kat KL. Tapi saya boleh cakap Kelantan. Assalamualaikum. Apa khabar? Okey. Apa khabar, dah lebih sihat dah? Okey dah. Korang lahir tahun ni warna apa? Emerald green, biru, hitam, warna coklat, ungu, maroon. Pink, black, lilac, navy blue, cat. Kasha warna apa? Rahsia. Boleh bantuan sekarang. Tak rasa buat apa kan? Macam lah buat TV. Kasha tak tahu. Mungkin Kasha warna deep red. Deep red kot. And then, or maybe orange. Saya suka lah tudung ni. Serius, saya suka gila tudung ni. Dia boleh pakai macam ni. And dia boleh pakai daripada dalam juga. Sibuk kan? Promote tudung orang. Orang tak bayar pun. Tapi sebab suka pakai tudung ni. Ha, dia boleh pakai macam ni juga. Ikut anang si. Semoga istiqamah bertudung. InsyaAllah. Takkanlah kita nak free hair forever. Tudung tu kan wajib. Tapi apapun, bersihkan hati dulu. Hati bersih. Tutup hati. Dan tutuplah kepala kita yang memang, memang tertentu wajib. Okay? Nak istiqamah ni bukan senang. Kan Kasha pernah pakai tudung dulu. Kasha pakai tudung dulu. 4 tahun. Dan masa tu Kasha muda. So macam-macam lah. Even orang kat luar sana pun pakai tutup, pakai tutup, pakai tutup kan.
saya masih tunggu nak bagi Syah telekong. Ya, saya nak telekong tu, saya nak beli. Tapi macam mana ya? Nanti saya DM awak, okey? Saya DM lepas saya off je ni, saya terus DM awak, eh? Kamal okey, sihat. Kamal dah lebih sihat dah. Cuma dia penakut je sekarang ni. Okey? Nak share skincare rutin macam mana? Kulit kan Syah tak okey. Kau macam kau tengok ni, ha? Ha. Ha, kan dah nampak anak rambut ni. Tapi kat cepat liatlah kenapa dia kat sini dia punya ni ya. Kat sini tak ada pula. Tapi dia betali kat sini. Kalau nak anak, Kak Syah nak first anak Kak Syah boy. So that dia boleh jaga mak dia. Lipat, nak lipat macam mana? Lipat macam ni. Sebab Kak Syah tak tahu kenapa tiba dia. Ha, dia kat sini. Kan dia punya tali dah ikut sini dah. Betul ni. Tak lah. Tak tahu pula kita macam mana pakai sebenarnya ni. Ha ni. Tak tahu kenapa dia kat sini. Tapi sini tak ada. Tapi Kak Syah suka tudung ni. Haa. Tudung daripada hijab kot rasanya ni. Guys, dia memang satu je Kak Syah. Style gitu. Oh, ya ke? Kalau line ni ke depan, and then dia punya ni macam mana? Dia punya ni kat sini. Okay, contoh kalau line ke depan. Ah, turun je macam ni. Okay, contoh eh. Kalau ni eh, line ke depan. Takkan turun macam ni? Takkan turun macam ni? Pakai macam mana ni? Contoh. Ah, kalau line ni ke depan macam ni, takkan pakai turun macam ni? Macam mana ni? Yelah itu Kak Syah ingat kalau dia kat bawah dagu. Takkan tu dia pakai macam ni. Nampak tak? Ah, itu Syah pun ingat benda sama. Kan? Mesti ada macam ni kan? Ah, ni lain dia dengan Syah. Itu je Kak Syah tak faham. Style dia macam tu. Kalau tali kat dalam kepala sekalipun. Ni, dia ketat kat sini. Tu je Kak Syah tak faham. Ha, tu. Nampak tu. Tali kat luar boleh, tali kat dalam boleh kot Kak Syah rasa ni. Hmm, tak tahu ni. Line dia ni je Kak Syah tak faham kenapa line dia. Memang macam tu line dia. Okey. Try ikat kat luar. Jadi tak sangat dalam dia. Ni bukan kimar. Ini tudung. Tak, yang Kak Syah pelik. Kenapa dia punya line kat sini? Tapi kat sini dia tak ada. Tu je. Tapi Kak Syah suka tudung ni. Ha, sama ada Kak Syah boleh pakai macam ni. Ataupun kat luar. Macam ni. Ha, macam tu. Oh, dia satu jahitan je. Siapa tak tahu. Tapi okey je. Kaya suka pakai sebab kaya suka material dia. Material dia macam terletak. Cuma kaya tak faham kenapa line dia tu je. Kak Syah, Usha Des Choco ada kat Singapura tak? Ada dekat kita punya agent Singapura. Pakai tutup mata. Janganlah. Kak Syah suka lah tudung ni. Hai, Baris Kumura. Buat pudah macam mana pula? Ah, ambil kau dahi aku luasnya. Macam pada bola. Satu-satu ya. Yeah. Naikkan bagi yang bawah. Kalau naikkan yang bagi bawah macam ni. Ha, macam tu je lah.
Budah. Buat budah. Budah yang tutup macam ni. Macam tu. Oh, boleh buat macam ni juga eh. Baru tahu. Tudung hijab. Memang tulang kat tepi. Oh, ya ke? Faham? Boleh tiga style. Baru tahu. Faham? Oh, dia tutup macam ni. Oh, makanya begitu. Macam itulah caranya. Baru saya tahu. Baru saya tahu macam tu. Saya tak tahu sebelum ni. Tutup dia macam ni rupanya. Abang. Danish. Oh. Oh, kau tahu tu. Dia macam ni tutup rupanya. Yeah. Oh, dia boleh buat macam pudah juga. Kalau tadi tu macam mana? Dia macam ni. Dia boleh macam ni. Macam ni. Dia dekat dalam. Masa dulu kau tarik. Oh, dia boleh jadi pudah juga. Macam mana? Diam dia, Danish. Oh, macam tu. Kok gini? Macam gitu rupanya. Tapi longgar pula. So, keluar rumah tak payah pakai mask, betul? Itulah cantik lah. Cantik, saya suka tudung ni. Kalau orang-orang nak hantar apa-apa bawah dagu, ikat bawah dagu maksudnya. Ikat bawah dagu macam ni. Ada juga yang cari ikat bawah dagu. Ya betul korang ni. Korang memang aku ni. Mana ikat bawah dagu macam mana? Oh, maksudnya daripada dalam. Eh, dah kenapa pula aku buat tutorial tudung orang eh? Ikat bawah dagu. Macam-macam eh korang eh. Tapi lagi korang ajar. Lepas tu yang ni macam mana nak tarik. Jadi pudah. Sebab dia longgar. Tak boleh lah. Oh, tak payah. Masa satu korang ni. Korang ni memang usyak ke? Okay, kat belakang eh. Okay, dekat belakang. Macam ni. Sesuai lah kot untuk orang-orang yang nak yang berpurdah tu. Kerana saya suka tudung ni. Tak payah nak gosok. Thank you korang ajar berbagai-bagai cara untuk pakai tudung ni. Dekat belakang, kat bawah, kat tepi semua boleh. Tak, ni orang bagi. Orang bagi masa Kasha kat my tag. Dia Kasha tudung ni. Macam cantik pula tudung ni. Macam tu. Syada pernah marah sebut nak full name husband belum? Kamal Adli pernah lah. Tak adalah. Ahmad Kamal bin Ahmad Adli tak adalah. Saya cuba atas daya tu terus lagi. Mesti cantik je pudah. Macam ni lagi? Macam tu? Lepas tu macam ni? Macam tu ke? Macam tu cara dia. Macam tu. Yelah kot. Boleh ikat belakang belah dalam Syah lagi cantik. Boleh buat pudar juga. Dan dalam. Oh. Okay, nanti Kasha try eh. Owner siapa?
Okay lah.